Suruhanjaya Cobalt yang dibentuk pada 1962 oleh kerajaan British dan Malaya ditubuhkan untuk meninjau pandangan dan maklum balas rakyat Sarawak dan Borneo Utara mengenai pembentukan gagasan Malaysia. Sejarawan Sarawak Dr. Loji Saibi berkata pembentukan Suruhanjaya yang dinamakan sempena pengerusinya iaitu bekas Gubernur Bank England Lord Cameron Cobalt itu memainkan peranan penting dalam sejarah perubahan Malaysia. Menurutnya, penubuhan Suruhanjaya itu membolehkan suara rakyat di Sarawak dan Borneo Utara dapat dibawa kepada pihak berkepentingan iaitu Kerajaan Tanah Melayu dan Kerajaan British. Suruhanjaya Cobalt itu adalah sangat penting. Malahan itu merupakan pilar untuk the formation of Malaysia. Sebab apa? Sebab pihak British menganggap mereka ada tanggungjawab lagi dari segi menjaga jajahan mereka itu dan juga tanah naungan. Jadi apabila mereka bertanggungjawab, mereka tentulah mengambil kira mesti melaku yang terbaik untuk wilayah itu. Lagi dengan itu, maka ditubuhkan Suruhanjaya tersebut. Itu satu dari pihak British lah. Pihak yang kedua ialah mereka mahu juga memberi peluang kepada rakyat tempatan ataupun pribumi bersuara sama ada bersetuju atau tidak dengan gagasan tersebut. Jelas beliau, hasil penyiasatan mendapati sebahagian besar rakyat Sarawak dan Borneo Utara menyokong penubuhan gagasan itu. Tinjauan yang dilakukan Suruhanjaya ini merangkumi pertemuan bersama rakyat, ahli politik dan persatuan-persatuan yang terdapat di kedua-dua wilayah itu. Laporan menyimpulkan sepertiga menyokong penuh pembentukannya, manakala sepertiga menyokong dengan syarat perlindungan dan sebahagian lain ingin meraih kemerdekaan sebelum penggabungan. Laporan itu juga katanya memperoleh reaksi yang positif daripada pemimpin tempatan termasuk Tun Datuk Patinggi Temenggong juga Barieng. Menurutnya, Tun juga berpendapat hasrat untuk menyatukan empat wilayah iaitu Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Borneo Utara adalah satu harapan buat wilayah ini untuk mencapai kemerdekaan. Malahan, pemimpin-pemimpin tempatan pun termasuk Tun Datuk Petinggi Temenggong juga anak Barieng, ya. Beliau ini memang menyokong sepenuhnya konsep Malaysia ini. Sebab beliau berpendapat mereka sudah merasa kepedihan ataupun kesusahan lah semasa diperintah oleh Brook, tidak ada apa-apa kemajuan. Kemudian diperintah oleh Jepun, itu lebih dahsyat lagi. Jadi dia berpendapat ini merupakan hope, harapan. Dia berkataan hope tu, ya. Dia merasakan itulah harapan yang memang tersedia untuk rakyat tempatan menerima. Jelasnya, tanpa penubuhan Suruhanjaya Cobalt, impian untuk menubuhkan Malaysia tidak akan dapat direalisasikan. Laporan Amira Shawel, TVS.